Tempoh reman dua beradik yang disyaki mendera pembantu rumah warga Indonesia sehingga mati dilanjutkan selama 7 hari bermula Rabu. Perintah sama reman itu dikeluarkan ke atas suspek berusia 36 dan 39 tahun. Terdahulu, kedua-dua suspek yang tiba di Mahkamah Majistret Bukit Mertajam dengan berpakaian lokap berwarna oren dan ungu direman 4 hari bermula Ahad lalu. Dalam kejadian Ahad lalu, Adelina Lisau, 26 tahun, ditemui dalam keadaan tidak bermaya dengan terdapat kesan lebam di kepala serta pelbagai kecederaan lain di tangan dan kedua-dua kaki akibat didera di rumah dekat Taman Kota Permai. Laporan bedah siasat mendedahkan Adelina maut akibat kegagalan organ yang disebabkan kekurangan darah. Kes itu disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiasaan kerana membunuh.